Hello guys, assalamualaikum dan selamat sejahtera guys. Suara lama audio. Sekejap, macam bising lah pula suara guys. Sekejap nak pasang satu barang sekejap. Hello guys, assalamualaikum dan selamat sejahtera guys. Wadap, I'm out you. So welcome back to my YouTube channel guys. Okay guys, so content out kali ni adalah I nak review mic out baru beli. Ni dia mic dia, boleh nampak ni. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Mic ni aku tidak ada sponsor ya, aku beritahu awal-awal. Aku beli pakai duit aku sendiri. Dan dalam masa yang sama, I nak review I punya seat bucket yang aku pakai ni, semi bucket brand RS ni. Sedap tak bawa time driving, time corner? Sebab Aud ni pun alang-alang daripada Shah Alam nak pergi ke Bangi, ke tempat aman, mantap termantap. Sebab kawan Aud aman mantap termantap tu, dia duduk Bangi. So apa-apa, stay tune guys. So tanpa membuang masa, let's go. Tapi sebelum tu guys, jangan lupa subscribe my channel, like, comment and share. Subscribe itu gratis guys, mantap termantap. Let's go. So first of all, aku nak pergi isi minyak dulu. Minyak dah tinggal 2 bar lah. Nak pergi ke Bangi ni, mau tak sampai Bangi ni, separuh jalan je ni. Okay, korang mesti pelik, aku kenapa aku punya kereta ada menyala eh, airbag tu. Okay, airbag ni sebenarnya aku punya seat ni, tu yang aku nak cerita pasal seat ni guys. Ni jap lagi ni aku cerita pasal apa. Stay tune, stay tune. 5 minutes later. Okay guys, so dah isi dah full tank. Jun. Barulah sedap nak jalan jauh. Okay guys, so jom kita cerita pasal awak punya seat dulu. Okay, dah alang-alang awak punya kamera ni dah menghadap ke meter. Jom awak tunjuk apa maksud lampu warna merah tu. Okay, lampu warna merah tu guys bermaksud airbag. Okay, awak punya kereta ni awak baru tukar seat. Okay, so seat RS ni guys, okay, kita pusing kamera. Seat RS ni, senang kata kalau pasang seat aftermarket ni, dia tak ada airbag tau seat ni. Kalau seat Myvi original dia ada airbag. So bila dah tukar seat, kita kena pasang wire bypass tau guys. Wire bypass. So wire bypass time out beli seat ni dekat Sri Garage, dia orang tak ada wire bypass tu. So aku tak pasang-pasang lagi wire bypass tu guys. Okay guys, so ada dua benda yang aku nak review kali ni. So first of all, sebelum ni aku shooting pakai GoPro, betul? Siapa yang follow aku mesti tahu aku selalu shooting pakai kamera ni je guys. Ataupun bagi siapa yang tak tahu lagi, sebelum ni aku shooting pakai GoPro ni. Okay, sekarang ni aku shoot menggunakan phone aku sendiri, iPhone XS Max. Right, dengan add-on mic lagi ni guys. Boleh nampak tak sini, add-on mic. Okay, so adakah awak dah tak guna GoPro lagi? Okay, sebenarnya GoPro ni awak masih guna lagi guys. Cuma sekarang ni awak tengah macam nak try and error awak punya mic ni, awak baru beli. So mic ni sebenarnya awak beli bertujuan untuk kalau-kalau awak ada buat review dekat kedai ke, ataupun suasana yang bising ke, awak akan gunakan mic ni guys. Jika tempat tu sunyi sepi, so awak akan gunakan GoPro guys. Okay, nak cerita pasal kelebihan mic ni. Kelebihan mic ni, first kali awak suka brand ni Ma'ono. So Ma'ono ni yang awak suka, first kali dia ada dua microphone. Jadi bermakna kalau awak buat review, so dua microphone ni, untuk contohlah awak ada review dengan seorang lagi partner, so dia ada dua mic. Tu yang awak suka. Lagi satu, dia punya harga dia awak boleh terima. Okay, kalau nak cerita pasal harga, dia punya harga dia RM749. Yep, awak tahu memang korang akan cakap, ish, mahal lah awak. Okay, yep, memang betul mahal guys. Tapi korang kena tahu, mikrofon ni dia boleh tiga tempat dia boleh buat. Dekat laptop boleh, dekat DSLR punya kamera boleh, dekat smartphone yang macam awak guna sekarang ni pun boleh guys. Itu yang best dia. Cumanya mic ni dia punya, bagi awak, kekurangan dia sikit lah. Pasal kalau korang nak connect dengan smartphone yang zaman sekarang ni, sekarang kan dah tak pakai 3.5 headjack tu kan. Sekarang ni semua pakai yang, kalau iPhone dia pakai lightning cable terus. So korang kena beli kabel tu. Okay, korang kena beli kabel tu guys. Okay guys, so first of all, aku nak bagi korang layan dulu video aku tunjuk dia punya
kotak dia, and then apa yang ada dekat dalam kotak dia guys. Korang kasih layan dulu. Okay. Okay geng, so mesti korang akan tanya kotak Turbo Coating ni. Alright, so sekarang Turbo Coating ni dia tengah buat promo tau buat masa sekarang ni. So apa yang korang akan dapat kalau korang beli Turbo Coating, korang akan dapat t-shirt free guys. Macam awak sekarang awak size L, okay, so awak dapat free je Turbo Coating jika korang beli ni. Dia punya harga dia RM80, sama macam sebelum ni. Okay, apa yang korang akan dapat? Korang akan dapat coating, korang akan dapat kain microfiber, dan satu lagi korang akan dapat free postage guys. Jika korang berminat nak dapatkan semua ni, boleh tekan link dekat bawah ni guys. Right, cun, mantap tu mantap. Okay, sorry lah guys eh. First of all, minta maaf, konten kali ni kita more tu pada macam vlog style, borak santai. Kadang sebelum ni ada yang bandingkan Daud dengan ada seorang YouTuber Maybe tu juga, partner Daud. Tak nak sebut siapa. Dia suka banding-bandingkan Daud. Asal Daud punya info macam ni kan, apa video awak macam banyak bercakap, macam orang tu dia more terpada info direct terus. Okay, sebenarnya guys, jangan bandingkan kita dengan siapa-siapa. Macam awak, ini adalah diri awak, ini adalah style awak punya buat video. Awak punya video style ni awak suka macam more terpada santai, relax, borak. Dia macam more terpada borak. Info saya tetap akan sampaikan info, tapi info saya tak boleh nak macam direct to the point terus. Saya jenis ke macam borak santai, macam kita berborak, style kita sampai info tu. Macam sahabat awak tu, awak suka juga style dia. Dia punya content memang aku memang sokong 100% lah. Dan satu lagi, itu adalah dia punya diri dia. Dia suka sampaikan info direct terus to the point. Kalau awak nak jadi macam dia, tak boleh lah. Itu bermakna awak tiru cara dia, gaya dia. Macam sekarang ini adalah gaya awak, more tu kepada macam santai. Okay. I hope so benda ni yang mana haters, cik haters eh, ada yang kecam awak guys. Tapi tu lah, kita kena kuat guys. Ini jalan yang kita pilih. Sudah masuk tak boleh keluar. You serious? Tak adalah, gurau lah. Okay, kita sambung balik. So, kat mana tadi kita pasang mikrofon eh? Okay, so mic ni awak rasa itu saja. Awak tak nak cerita lebih. Mic ni, ini kira episode first awak guna mic ni guys. So, sila komen kat bawah macam mana mic ni, okay tak okay. Kalau ada bunyi bising-bising sikit, minta maaf lah guys. Sebab awak atas highway sekarang ni. Tu awak pun try pakai bulu ni, nak tengok dia reduce ke tak bunyi angin, bunyi bising kat luar ni. Kalau beza lah dengan sebelum ni. Okay, jap awak tunjuk. Yang ni sekarang yang awak pakai mic. Okay guys, yang ini awak buka mic. Awak tak pakai mic yang tambahan tu eh. Ini menggunakan mic iPhone. So mana lagi better? Okay guys, so jom kita cerita pasal seat ni pula. Okay, seat ni macam mana wok? Sedap ke wok? Okay, seat brand RS ni sebenarnya dia ada macam-macam design guys. Okay, dia ada awak rasa lebih daripada 10 design dia. Dia punya cutting dia pun macam-macam cutting. Ada yang jenis cutting ala-ala Ricardo style, ada cutting macam SSK style. Macam awak punya cutting ni, cutting more kepada macam ala-ala MyVGT punya, ataupun senang kata macam SSK punya cutting lah. Awak sebenarnya minat jenis seat yang macam ala-ala SSK ni lah, macam ni guys. Okay, boleh tunjuk lah. Awak tunjuk seat sebelah awak ni. Okay, seat ni dia punya satu kekurangan dia. Kita direct to the point terus lah. Satu kekurangan dia, dia kalau orang yang badan agak comel sedikit, orang badan yang comel sikit, bagi awak seat ni kurang sikit lah. Untuk design yang macam awak ni, design yang macam awak ni dia kurang sikit. Sebab cutting yang macam yang awak pakai sekarang ni, kalau badan yang kurus kering, kurus kering eh kita panggil, okay, yang badan yang kurus-kurus sikit, yang agak cute
Yang cute sikit gitu. Yang cute sikit ni dia sangat-sangat sesuai guys. Lagi satu, untuk kalau bawa daily ataupun bawa jalan jauh lah senang kata, untuk badan yang slim ni bagi awak okey, tak ada isu apa. Lepas tu nak cakap dia sakit pinggang, macam kalau sit-sit dulu kan, semi bucket dulu masa zaman awak kecil awak naik kereta pakcik awak kan, semi bucket dulu, fully bucket dulu, oh memang sakit pinggang oh. Tapi sekarang punya seat ni orang kata mungkin production-production yang buat seat semi bucket semoga improve, so dia sedap lah. So tak ada isu macam ni. Korang boleh nampak sini memang lembut lah eh. Ni spine pun lembut kat sini. Dan dia punya pegang ni pun sedap. Tepi ni pun memang sedap. Mantap. Nice. So apa tunggu lagi guys, kasih dapat seat RS ni. Korang nak dapatkan dekat mana? Kalau dekat Shah Alam ni, korang boleh dapatkan direct to straight garage. Dekat mana tu? Oh, dekat TTDI Jaya Shah Alam guys. Dekat tempat lain pun dia ada juga. So, yep. Apa-apa korang kasi serbu cepat guys. Okay, so apa-apa korang stay tune guys. Lepas ni ada konten sambungan. Ada dalam dua konten sambungan dekat Bangi ni. So, aku rasa konten aku kali ni agak simple. Hope you guys enjoy. Okay. Kalau ada sesiapa yang berminat nak dapatkan mic macam awak pakai ni, korang boleh tekan link dekat bawah ni. Okay, dekat ruangan description. So korang tekan je, terus beli guys. InsyaAllah korang tak menyesal guys. Aku nak sambung pergi ke Bangi. Okay, aku rasa episode awak kali ni sampai sini saja. Aku harap you guys enjoy and happy. So jangan lupa subscribe my channel, like, comment and share. Subscribe tu gratis guys. Mantap tu mantap. Assalamualaikum. Bye bye. Come move around like fresh when